Assalamualaikum semua Kembali lagi ke channel YouTube Dimaras Development Saya Zahidah Pegawai pemasaran Dimaras Development Tempoh masa pinjaman perumahan Biasanya adalah 30 hingga 35 tahun Ia satu tempoh masa yang agak panjang Jika anda memohon pinjaman rumah Pada umur 29 atau 30 tahun Anda membuat keputusan yang bagus Sebab apabila anda sudah pencim Pinjaman perumahan anda sudah selesai Jadi untuk kali ini Saya ingin berkongsi 8 sebab anda perlu membeli atau membina rumah secepat mungkin Teruskan menonton Tahniah kerana anda menonton video ini Ianya membuktikan anda sedang mencari jawapan Kepada persoalan yang penting Mari saya terangkan sebab kenapa anda perlu beli rumah secepat mungkin yang pertama, umur tak akan kembali. Jika anda beli atau membina rumah melalui pinjaman, tempoh pinjaman semakin pendek jika anda semakin berusia. Seseorang pembeli yang berusia 30 tahun mungkin boleh dapat tempoh pinjaman sehingga 35 tahun. Tetapi, jika dia tangguh, tempoh pinjaman tersebut semakin pendek. Maka tinggilah bayaran bulanan. Bila jadi begini, tak payah cuba slow talk dengan jurubank. Mustahil bank akan panjangkan tempoh tersebut. Anda makin berisiko. Hayat produktif anda semakin pendek. Nah, saya bagi hang 20 tahun pinjaman. Bersyukurlah. Bukan itu sahaja. Premium insurans rumah pun turut meningkat sama. Kita pun tanda tangan perjanjian pinjaman. Menderita bayar bulanan. Kalau 10 tahun dulu beli rumah, tak sebanyak sekarang bayarannya. Ini bukan cerita dari Uganda. Ianya cerita benar dan terjadi kepada ramai orang. Masa muda terlalu leka dan tidak sedar tentang pentingnya beli rumah. Selain itu juga, ambillah manfaat bantuan kerajaan jika perlu. Contohnya, ketika ini ditawarkan skim pinjaman 100% seperti skim Rumah Pertamaku dan skim perumahan beria. Skim begini ada had umur. Untuk yang saya sebut tu tak boleh melebihi 40 tahun. Jadi kalau kita terlewat beli rumah melepas. Yang kedua, harga rumah makin meningkat. Harga rumah pula meningkat saban tahun. Makin tunggu makin tak mampu. Betul, harga rumah ada penurunan pada tahun 2018. Ramai yang kongsikan berita ini seolah-olah rasa validated bila harga jatuh. Tulahang beli lagi rumah. Tengok harga dah jatuh. Tapi saya nak beritahu sekalipun harga turun, harga rumah majoriti masih mampu tengok. Bukan mampu beli. Kalau yang turun itu rumah berharga RM2 juta jadi RM1.5 juta, saya sendiri tak mampu nak beli. Nak membayar bulan-bulan lagi lah. Jadi, kita kena realistik. Jangan termakan dengan propaganda yang kata nak tunggu pasaran jatuh macam nangka busuk. Tak itu, baru aku nak beli. Lagipun, kejatuhan harga ni jadi hanya untuk beberapa ketika. Kalau kita lihat trend untuk 10 atau 20 tahun, sebenarnya harga meningkat. Usahlah ditunggu harga rumah dua tingkat tepi KLCC berharga RM100,000. Tanam keazaman kita mesti beli rumah secepat mungkin. Yang ketiga, Kenaikan gaji tak secepat kenaikan harga rumah. Saya pernah lihat suatu statistik, dikatakan sepanjang 10 tahun lepas pendapatan permulaan untuk yang baru bekerja tidak banyak berubah. Bahkan ada sektor mengalami penurunan kerana persaingan dan lambakan graduan. Yang sudah bekerja, kenaikan tahunan pula mungkin sangat minima. Pada masa yang sama, kenaikan harga hartanah boleh mencecah 6 hingga 12% setahun. Kalau ikut statistik ini, untuk rumah berharga RM200,000 misalnya, anda perlu bayar mungkin sekitar RM212,000 untuk beli rumah sama pada tahun berikutnya. Bayarkan terlewat 2 atau 3 tahun, impaknya nah. Nak lagi dalam keadaan kos sara hidup yang meningkat. Walaupun gaji kita RM5,000, tahun berikutnya RM5,000 tersebut mungkin nilainya dah susut. Harga barang naik, bil naik, yuran tadika anak naik semua naik yang turun mungkin baki akaun bank sahaja maka kalau tak beli rumah secepat mungkin makin sukarlah nak kejar harga rumah tersebut. Yang keempat, hartanah sebagai pelaburan jangka panjang. Hartanah juga boleh jadi instrumen pelaburan. Anda pegang untuk satu jangka masa panjang, anda akan tuai hasilnya. Nak lagi bila rumah itu disewakan. Bila anda beli rumah berharga RM250,000 misalnya, ansuran mungkin dalam RM1,200 anda kemudian sewakan rumah tersebut sebanyak RM1300. Sekarang penyewa yang bayarkan rumah anda, anda pula dapat duit tepi RM100. Setelah 5 tahun, harga rumah tersebut mungkin sudah meningkat ke harga RM400,000. Secara automatik aset bersih anda naik RM150,000. Baki pinjaman juga sudah menurun. Itu pun dikira sebagai aset bersih. Kalau simpan 5 tahun, sudah untung lebih RM150,000. Simpan 30 tahun, entah-entah sudah jadi sejuta. Ini atas kertas lah, tapi tidak mustahil. Dulu, tahun 90-an, rumah teres di Taman Tun Dr. Ismail yang pun berharga RM250,000. Kalau anda beli pada tahun 2018, anda kena sediakan lebih RM1 juta untuk beli rumah yang yang sama. Contoh ini hanyalah ilustrasi. Nak dapatkan rumah dengan aliran tunai positif sukar sekarang ni. Kenaikan pula tidaklah sebanyak dulu. Landscape hartanah dan ekonomi berbeza. Saya nasihatkan anda cari ilmu yang betul jika nak melabur. Yang kelima, hartanah sebagai suatu bentuk force saving. Saya secara personal lihat hendak menyimpan. Kurang disiplin, asyik terbelanja je. Bila dunia di hujung jari, Shopee Komplek pun di hujung jari. Klik je Lazada, Long Shopee, anda pesan kan? Kalau anda ada kesukaran nak menyimpan, belilah rumah. Ianya suatu bentuk simpanan paksa atau forced saving. Hujung bulan mesti kena bayar. Tak bayar? aku lingkupkan kau, kata pihak bank. Sekalipun anda duduk rumah tersebut, anda tiada pendapatan sewa, ianya boleh menjadi for saving dengan kenaikan harga rumah yang bakal diperoleh. Misalnya, jika anda beli rumah RM100,000 dengan bayaran bulanan RM500, walaupun setahun bayar RM6,000, anda boleh dapat balik bayaran tu dengan kenaikan harga rumah. Tapi, kena beli rumah yang betul lah, beli yang mengarut ke laut juga nanti. Yang keenam, hartanah boleh menjadi suatu bentuk insurans. Bila kita beli hartanah, ambil insurans MRTT atau mortgage reducing term takaful. Ada beberapa bank yang tak wajibkan tapi saya sarankan anda beli polisi. Pastikan juga ia berbentuk takaful. Ini kerana ada polisi yang tak patuh syariah. Bila ada insurans ini, kita dilindungi. Andai na'udzubillah, kita tak panjang umur, baki pinjaman akan dibayar oleh insurans. Jumlah pinjaman yang dibayar mungkin bukan semua tetapi cukup untuk meringankan beban dan menjadi aset kepada pewaris. Sekurang-kurangnya, anak isteri terbela selepas ketiadaan kita. Rumah tersebut boleh disewakan dan menjadikan pendapatan tetap mereka. Ianya juga boleh dijual kalau kalau perlu pada pendapat saya hartanah merupakan perlindungan tambahan kepada polisi insurans hayat Insuran hayat masih perlu, jangan harap kepada hartanah sahaja. Bila kita sudah tiada misalnya, anak dan isteri mungkin perlukan wang dengan segera untuk kelangsungan hidup Ini adalah peranan insuran hayat. Hartanah tak sesuai untuk jangka masa pendek. Jelah nak cari penyewa atau nak jual mungkin memakan masa Jadi buatlah pilihan bijak Dapatkan insuran hayat, beli hartanah, insyaAllah keluarga akan terlindung di hari sukar Yang ketujuh, anda tak pening dengan kerenah tuan rumah. Bila kita menyewa yang kita bayar bulan-bulan tu masuk ke poket tuan rumah. Seribu tahun menyewa tak akan jadi milik kita. Tuan rumah pula mungkin menaikkan sewa dari tahun ke tahun, tak boleh salahkan dia. Benda tu normal kerana inflasi. Tuan rumah juga mungkin tiba-tiba minta anda kosongkan rumah. Dia batalkan kontrak kerana nak bagi anak atau saudara dia duduk. Maka berpindah randahlah anda. Jangan rasa selesa kalau belum terjadi, suatu hari nanti pasti terjadi. Ada juga tuan rumah yang tak bertanggungjawab. Rumah ada kerosakan teruk seperti bocor, anda hubungi dia tapi tak ada tindakan. Akhir sekali anda yang terpaksa baiki. Sudahlah kena baiki, bila minta bayar balik kos dikatakan pula terlalu mahal. Kalau dapat tuan rumah tak bertanggungjawab begini, percayalah hidup akan sukar. Episod pergaduhan akan lama macam sinetron dari seberang tak habis sehinggalah anda keluar dari rumah tersebut menyewa rumah lain atau anda buat keputusan untuk beli rumah. Yang ke-8, beri kebahagiaan kepada keluarga. Siapa yang paling gembira bila ada rumah sendiri? Pendapat saya isteri. Dia punya semangat nak menghias dan jaga rumah tu terus mencana naik. Hari pertama duduk belum pun habis kemas, lepas berpindah dia sudah cergas memasak untuk anda. Dapur ini Kena rasmi cepat bang. Tak percaya, tengoklah bila dah naik rumah nanti. Selain itu, anak-anak juga membesar dalam keadaan baik kerana tak berpindah randah. Berpindah ini ada kesan emosi. Terpaksa tinggalkan kawan-kawan, terpaksa berpindah sekolah. Anak kecil kita belum boleh faham. Akhirnya, dia bersedih dan murung. Mak ayah kita turut menumpang bahagia. Mereka tahu anda dah melepasi salah satu fasa cabaran kehidupan. Sebagaimana mereka tempuhi membesarkan kita, di hari perayaan, jemput jemputlah sanak saudara ke rumah. Panjangkan silaturahim supaya rumah yang anda beli hasil titik peluh menjadi punca keberkatan dan kebahagiaan. Kerana itulah impian setiap antara kita. Anda mempunyai pilihan. Niat dan keazaman sangat penting nak menjayakan usaha beli rumah. Jika anda seperti kebanyakan, beli rumah adalah keputusan besar dalam hidup. Tak tahu proses jual beli, bimbang takut ditipu dan rugi. Bukan setakat itu je, anda mungkin perlu berkorban dan berhutang hendak cukupkan tunai untuk bayar deposit. Kena tanggung bayaran bulanan bertahun-tahun pula tu, ianya pengalaman yang tidak seronok dan mendebarkan. Kenapalah nak bersusah payah? Hidup bukan main lancar kalau tak beli rumah. Boleh makan luar selalu, boleh beli kereta baru, nak berjalan negara orang pun hentam saja kat kredit. Saya hendak beritahu anda, hidup ni datang dengan pilihan. Anda bebas memilih jalan mana yang anda mahu. Tiada siapa paksa dan tiada siapa boleh hukum pilihan anda selagi tak melanggar batasan undang-undang dan agama. Namun, ketahuilah dari awal agar tidak silap buat keputusan apabila kita tangguh membeli rumah. Kita kerugian besar di masa hadapan. Saya sudah memberikan lalap sebab anda perlu beli rumah. Kini giliran anda pula untuk bertindak. Sekian saja video ini. Semoga apa yang saya kongsikan membuka mata dan memberi keazaman kepada anda untuk membuat pembelian atau membina rumah. Jika dah rasa tergerak tu dan dah bersedia teruskanlah usah tunggu lama-lama terima kasih kerana menonton video saya ini jika video ini bermanfaat kepada anda sila like share dan jangan lupa subscribe youtube channel dimaras development akhir kata anda ingin bina rumah ingat dimaras development kontraktor rumah idaman anda sekian terima kasih assalamualaikum